Hai, Assalamualaikum. Hari ini Nana nak buat biskut raya, iaitu biskut mazola ataupun biskut kacang. Biskut ni sangat mudah je nak buat. Jom kita mula. Bahan yang hampa perlukan: tepung gandum, kacang tanah, minyak mazola, gula icing, kuning telur dan juga pewarna kuning telur. Okey, first kita nak ayakkan dalam 3/4 cawan gula icing. Kalau hampa tak ada gula icing, hampa boleh guna gula kastor. Lepas tu kita nak campurkan bersama dengan 2/2 cawan tepung gandum. Okey, tepung gandum ni pun kita nak ayakkan terlebih dahulu supaya tak ada ketulan tepung. Kita nak kacaukan kedua bahan ni sehinggalah sebati dan sekata. Alright. Lepas tu barulah hampa masukkan dalam 2 cawan kacang tanah. Kacang tanah ni Nana dah beli yang dah siap sangai dan juga siap kisar. Kalau hampa tak nak beli yang dah siap, hampa boleh beli yang biasa tu. Lepas tu hampa sangaikan tanpa minyak dan juga kisarkan. Tak kisahlah hampa nak kisar hancur ke ataupun kisar lumat macam tu. Macam Nana suka tekstur ada kacang lagi dia tak berapa hancur lah macam tu. Alright, hampa kacaukan terlebih dahulu ketiga bahan tu sehingga sebati. Lepas tu masukkan dalam 1 cawan minyak mazola ataupun minyak jagung. Hampa masukkan sedikit demi sedikit. Lepas tu hampa kacau rata sampailah dia terjadi dough. Sementara itu, jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Alright, bila dah sebati, bolehlah kita ulikan dough kacang ni dengan tangan. Bagi lagi sekata, sebati, dan tekstur dia pun dah cantik macam ni. Lepas tu barulah kita boleh gentil-gentilkan kecil. Sebelum tu kita nak sediakan 1 biji kuning telur. Campurkan bersama dengan sedikit pewarna kuning makanan. Pewarna kuning makanan ni optional sama ada hampa nak campurkan ataupun tak nak. Kacau bagi sebati semua. Lepas tu kita nak gentilkan kita punya dough ni kepada kecil-kecil. Alright, Nana menggunakan sukatan sudu teh supaya dia tak berapa besar sangat dan tak berapa kecil sangat kita punya biskut tersebut. Okey, kalau hampa ada penekak biskut, hampa boleh juga guna penekak biskut. Macam Nana tak ada penekak biskut, Nana just gentil-gentil bulat macam ni. Sementara hampa buat ni, hampa pergi panaskan oven terlebih dahulu dalam suhu 160 darjah Celsius selama 20 minit. Bila dah siap gentil, hampa salutkan di atas permukaan biskut ni dengan kuning telur yang hampa dah sediakan tadi. Sebab apa Nana letak pewarna kuning telur tu? Sebab kita nak bagi cantik warna kuning telur tersebut. Last sekali, hampa hiaskan dengan kacang. Okey, kacang ni kalau hampa nak beli yang dah siap pun tak apa, ataupun hampa ambil je kacang yang hampa sangai awal-awal tadi. Alright, dah siap. Sekarang kita nak pergi bakar biskut mazola kita. Okey, hampa bakarkan biskut ni dalam suhu 170 darjah Celsius selama 25 minit ke 30 minit mengikut oven masing-masing. Alright, biskut mazola dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Bye dan selamat Hari Raya.